Assalamualaikum teman-teman. Berjumpa lagi. Sekarang kita akan belajar membaca. Ikuti terus ya. Jangan lupa untuk menekan tombol subscribe, lonceng, like, share, and comment. Teman-teman, pada kesempatan ini kita mulai belajar membaca berawalan huruf A. A. P. I. P. A. P. Api. A. I. R. Ir. A. Ir. Air. Atau pe. L. Pe. A. Pe. Apel. A. Y. A. Ya. M. Yam. A. Yam. Ayam. A. T. A. Ta. P. Tap. A. Tap. Atap. A. N. An. C. I. C. Eng. Cing. An. Cing. Anjing. A. Eng. Ang. K. A. Ang. Ka. Angka. A. Eng. Ang. S. A. Sa. Ang. Sa. Angsa. W. A. Wa. N. Wan. A. Wan. Awan. A. S. As. B. A. Ba. K. Bak. As. Bak. Asbak. A. S. A. Sa. P. Sap. A. Sap. Asap. Eng, ang. G, u, gu. R, gur. Ang, gur.
anggur. Sampai di sini dulu ya teman-teman belajarnya. Sampai jumpa lagi. Jangan lupa ikuti terus channel Bunda Giga. Dah.